perkembangan teknologi internet yang membimbangkan sehingga menjadi medium kumpulan pengganas mencipta bahan letupan merupakan ancaman yang perlu diatasi bersama negara-negara ASEAN. Menteri Pertahanan Muhammad Sabu mengharapkan pasukan keselamatan mengambil perhatian lebih serius bagi memastikan virus jenayah rentas sempadan berkenaan tidak menular hingga menggugat keamanan negara. Bercakap kepada media, beliau memberitahu Majlis Mesyuarat Pelbagai Hala Panglima-Panglima Tentera Darat ASEAN ACAMM yang berlangsung di Melaka telah memberi tumpuan terhadap isu ancaman keganasan itu. Langkah yang lebih sesuai perlu dilaksana ASEAN bagi menangani isu berkenaan. Justru kerjasama negara-negara ASEAN dituntut selain pemantauan serius. Justru tegasnya, langkah menangani keganasan itu perlu diperkukuhkan lagi dengan kerjasama negara-negara ASEAN selain pemantauan serius oleh pasukan pertahanan negara. Begitu juga yang ditangkap di Sabah, Kadambasa dan di Filipina. Jadi mereka bergerak, menurut kita tadi, borderless. Mereka bergerak borderless. Dan sekarang pula nak belajar buat alat-alat letupan ini boleh melalui internet saja. Dan sudah ditangkap di Kuala Lumpur. Seorang gadis yang muda, remaja boleh buat bom melalui internet. Jadi semua ini kita pasukan keselamatan kita termasuk defense mengambil perhatian tentang perkembangan ini. Mesyuarat tahunan yang diadakan sejak 2000 dihadiri panglima-panglima tentera darat dari Indonesia, Singapura, Brunei, Filipina, Myanmar, Kemboja, Laos, Thailand dan Vietnam. Selepas Malaysia, ACAMM dijangka diadakan di Indonesia tahun depan. Dalam perkembangan lain, Menteri memaklumkan siasatan berhubung laporan jawatan kuasa siasatan tadbir urus, perolehan dan kewangan kerajaan melibatkan beberapa kes serta pembelian aset yang mencurigakan dalam kementerian ketika pentadbiran kerajaan terdahulu bakal diterima Januari depan.